Jadi ya. Oke, okay. 1 2 3 go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Fiza. Happy birthday to you. Itu bad dong. Itu bad dong. Awak ni siapa lah? Ni bukan yang kereta Dul ke? Dul. Oh, awak tunang dia ke? Kenapa? Taklah. Oh, dia ada kat sini ke? Siapa? Saya ni bekas marka dia. Oh, ya. Ya. Dululah. Dia cakap awak dah tunang kan dengan dia? Ha, dia. Dia mana eh? Saya ni dulu marka dia. Lepas tu adalah kontak-kontak dia. Lepas tu dia cakap dia nak dah nak kahwin. Rasa terkilan je. Habis tu ni lalu. Itu tak? Datang kat sini tengok kereta dia. Macam kereta Dul lah. Dulu pernah lah keluarkan dia. Sebelum awak kawan dia pernah lah, tapi nama apa? Dania. Mana dia? Oh, saya. Okey. Dah lama kawan dia? Dah lepas. Oh, dah lepas. Nak kuih bila? Ada kawan-kawan cakap dia dah nak kahwin. Lepas tu cakap, ish, dia ni betul ke dulu? Dia pernah lah janji. Lepas tu dia pernah cakap dia macam cinta. Dia pernah cakap lah dia nak macam nak hidup lah dengan Daniel. Tapi tengok-tengok dia cakap dia dah nak tunang. Asal Penang? Berapa lama? Dah setahun lebih. 2000 Ujung 2015 tu sampai 2016 kan? Saya kenal dengan dia. Okey. Nampak kereta dia macam siapa betul tu? Ada perempuan. Siapa eh? Tapi adalah orang cakap dia dah nak kahwin. Saja je, tak ada apa pun. Cuma kan dulu dia dah cakap macam tu kan. Serius ke dia ni? Ha? Sekarang ni ya. Sekarang ni tak ada siapa-siapa pun. Lama tak kawan dengan dia? Asyik dululah, asyik keluarlah apalah. Lepas tu dia cakap macam ni. So, betul ke dia nak kahwin? Apa semua? Adalah kontak dia sebelum ni kan. Dia cakap, dia tak cakap apa-apa pun. Cuma dia macam tak selalulah kontak dia. Macam macam kejap kontak, kejap tak. Macam tu lah. Lepas tu dia juga, kenapa dia ni sat kontak, sat tak kan. Main dengan member. Berhenti kat sini, berhenti.
dia duduk cakap-cakap dia pun macam, eh, macam kita betul lah. Macam nak kenal, mesti nak macam ada perempuan. Oh, mana? Oh, Pertaja. Dekatlah dengan Batu Mau. Eh, nak pergi mana? Pergi makan. Dulu dia asyik asyik lah tumpang kereta dia, asyik jalan dengan dia. Kau nak tahu iya lah. Kau langsung tak rasa gelap. Dia belagak dia. Dia saya orang kawan dengan dia lah. Lama dah selesai. Sendai lah. Saya ada orang kan. Saya nak tukar mama. Tak mahu tak jadi. Okay. Okay. Tiup. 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 Tak padam. Okay. Okay. 1, 2, 3. Semua. Okay. Buat ucapan sikit. Dah kena prank ni, buat ucapan sikit. Tak ada nak kata. Sedih dia marah belajar kata, ish. 18 ni aku tak jadi kau. First tu rasa perempuan tu nak kata macam bisa tengok tak bisa tengok. Tapi betul tu tak ada orang kita kecil tapi tapi pernah tengok. Tapi saya tengok. Tapi nak percaya tu taklah saya tunggu duk di mana tapi okey okey. Tapi sebab ni tanya jujur tapi bila kita yang tu ada timbul rasa wah celaka ni tak cepat habis semua orang tu ni. Okey ya. Dua ni aku ingat tak buat dah. Apa lagi banyak. Kata. Oh betul. Ha, betul ni. Bukan dia. Betul jalan juga ni. Beli kek. Beli kek. Jom kita. Lah ni dia nak tiket. Happy birthday to Habizah. Syok ah hari ni. Yeah. Betul. Sikit dah. Okay, Habizah, happy birthday. Happy birthday. Rosie. Birthday ke ni? Happy birthday.